آلي وصحبه أجمعين، ولوالدينا ولأهلنا ولمعلمينا ولمن أحسن إلينا وخصوصا إلى هذه النية. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اشرح صدورنا وزدنا علما نافعا واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. Baiklah, alhamdulillah. Semula pelajaran kita pada hari ini, syukur alhamdulillah lah ya, kita dikurniakan dengan kesehatan ya. Sampai berjumpa lagi walaupun melalui alam maya ya. Alhamdulillah, semoga silaturahim kita terus berpanjangan dan diberkati ya. Insyaallah. Menyambung pelajaran kita baca dulu ke? Kita baca dulu ke? Dah ada semua? Ambil dulu, Kasma belum masuk, Kak Asia belum masuk. Okey. Ha, siapa orang pertama membaca? Siapa nak? Tu, saya awal bagi surah. Ha. Awal surah. Nak awal baca surah dulu. Ni. Ha, istimewa ni. Saya cubalah. Saja saya cubalah. Oh, Sarah. Ha, tu dia. Okey, nanti. Ya, boleh. Alhamdulillah. Ha. Okey, di sini mula-mula sekali ya kita tengok ada huruf-huruf ya. Ha, kita perhatikan. Sebelum Sarah baca, kita balik-balik. Dah belajar dah ni kan, betul? Ya. Ya, ya. Di situ ada huruf alif, ada huruf lam, ada huruf mim, ada huruf sad. Ha, tiga huruf ni, tiga yang bertanda panjang melintang itu, ha, dah bagi tanda dah. Kalau tak ingat pun dia punya hijaan dah ada tanda dah. Menunjukkan apa tu? Harakat dia tinggal 6 harakat setiap ya, satu. Ya, dia dibaca 6 harakat. Namanya mad apa? Lazim. Mad lazim. Ya, mad lazim. Nak tengok apa namanya mad lazim tiga-tiga. Ya. Nak tengok sama ada dia mad lazim apa? Ha, kita tengok ejaan dia dan hubungannya dengan huruf selepasnya. Ya. Okey, alif tak ada apa-apalah. Okey. Yang lam itu. Lam antara lam dengan mim. Lam ada apa di hujung? Ada huruf? Ada mim. Mim. Dekat mim pula ada apa di pangkal? Lam. Mim. Dekat mim. Dekat pangkal dia. Dekat lam ada mim dekat ujung dia. Di situ ada pertemuan mim dengan mim. Apakah hukum mim jumpa mim? Mat lazim kalim. Lazim habi. Tunggu, hukum dulu. Hukum mim jumpa mim dulu. Idiom lain atau bila ada idiom selepas mat tu ada huruf yang diidiomkan barulah jadi mat lazim apa? Harfi. Harfi lagi. Musakal. Kalau dia berat musakal lah. Kalau ada idiom tu musakal. Musakal tu mana berat kan? Apa sebab berat? Ada idiom di situ. Dari idiom berat rasa rebutnya. Tu tahu kita. Kita tahu tanda tu dah tahu dah mad lazim. Anak tahu mad lazim apa? Tengok hubungan antara
huruf sebelumnya dengan huruf selepas ya. Nah, ada itu kom, jadi mad lazim harfi, ada huruf kan, harfi musaqqal atau muqaqqal, tengok kalau dia itu kom musaqqal macam inilah. Okey, kita tengok pula huruf yang berikutnya. Apa huruf berikutnya? Mim lah. Mim dulu. Ha, tadi dah lam dah. Tahu dia musaqqal. Mim pula. Mim pula bertemu dengan sod. Mim hejaannya mim ya mim. Mim ya mim. Okay. Dekat sod pula ada apa di pangkal? Sod lah. Huruf sod lah kan? Ha, maknanya mim bertemu dengan sod. Apa hukum mim bertemu sod? Izhar. Izhar syafawi kan? Okay. Jadi izhar tak ada idgham, mad lazim apa? Musaqqal ke muqaffaf? Muqaffaf. Itu saja. Kita tengok itu saja kita tahu dah kan? Ah, jadi untuk mim ialah mad lazim harfi muqaffaf. Dalam mad lazim harfi musaqqal. Tengok pula sod yang terakhir. Ha, yang terakhir dia tak ada jumpa apa-apa lah. Senang sikit kan? Ha. Sod. Tak ada apa. Dah hujungnya tak ada jumpa apa-apa. Maknanya mad lazim apa? Mad lazim. I mean musaqqal. Musaqqal ada itu orang. Muqaffaf. Dekat hujung dah semestinya muqaffaf. Ha, sebab dia tak ada kaitan dengan apa-apa selepasnya. Ya. Muka surat berapa tu Ustazah? 151 surah Al-A'raf. Assalamualaikum. Saya baru masuk. Assalamualaikum. Okey. Okey. Okey, itu dia ya. Ha, jadi tiga-tiga itu adalah mad lazim. Untuk lam mad lazim harfi musaqqal. Ha, sebab ada di idgham. Itu je kita tengok. Kalau yang bukan idgham, ada jadi muqaffaf. Ikhfa ke, kadang-kadang ada ikhfa kan? Soalan jumpa sod lah. Ikhfa pun khafaf juga. Yang jadi musaqqal bila dia ada hukum idgham. Boleh ya? Ingat ulas balik lah pelajaran kita yang lepas ya. Jadi maknanya antara lam dengan mim ada dengung. Mim jumpa mim kan dengung. Antara mim dengan sod izhar saja. Antara sod dengan lain tak ada apa-apa ya. Sod dengan selepas tak ada. Jadi tiga mad lazim di sini ya. Tiga yang dibaca. 6, 6, 6. Campur dengung tadi. 2. Antara lam dengan mim kita dengung kan. Okey. Itu saja untuk pembukaannya. Sebab kebetulan di depannya ada hukum-hukum yang jarang kita jumpa. Ya. Ini namanya hukum-hukum di fawad. Huruf-huruf yang terdapat di fawatih suwar. Apa maknanya? Fawatih pembuka. Suwar surah-surah ya. Pembuka surah ya, fawatih suwar. Okey. Okay, boleh mula siapa tadi? Sahara ya nak baca. Okay, mula Sahara. Dengar ke? كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه. كتاب أنزل إليك فَلَا يَكُنْ فِي صَدْرِكَ حَرَجٌ مِنْهُ لِتُنْذِرَ بِهِ وَذِكْرَى لِلْمُؤْمِنِينَ اتَّبِعُوا مَا أُنْزِلَ إِلَيْكُمْ اتَّبِعُوا مَا أُنْزِلَ
ila ilaikum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tazakkarun wa kam min qaryatin ahlaknaha fa ja'ahum izja'ahum ba'na ila fala nakusanna alaihim bi ilmin wa ma kunna qaibin wal waznu yawma idhinil haqq faman saqulat mawazinuhu fa ulaika humul وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ Putus-putus. Nah, suaranya putus-putus. Kan kenapa dia terlompat? Jauh ke mic-nya ke? Okey. Okey, cuba-cuba. Baca. Cuba-baca. Baca balik. Faman saqulat mawazinuhu fa'ula'ika humul muflihun. Adik, ada kelas ke? Waman, terus waman. Waman apa? Tak dengar. Hilang suaranya. Hilang. Waman khaffat semula. Khaffat mawazinuhu fa'ulaika alladzina khasiru anfusahum bima kanu biayatina. Alladzina khasiruna anfusahum bima kanu biayatina yawli. Walaqad makkannakum fil ardi waj'alna lakum fiha ma'ayish qalilan ma tashkurun walaqad khalaqnakum walaqad khalaqnakum summa sawwarnakum summa
dengung dekat summa tu. Dia terbalik tu dekat waw pula berdengung tadi. Wahala pad sawar janganlah sawar itu. Yang sum tu. Walaqad khalaqnakum summa sawarnakum summa qulna lil malaikah summa qulna lil malaikah isjudu li adam. Dengar. Summa qulna. Sarah, keluar suara lagi deh. Terus. Ada. Bilang. Summa qulna lil malaikati sujudu li apa sejadu. Allahul Azim. Okey, Sarah. Putus-putuslah Sarah. Tak dengar. Ada kadang-kadang tu dengar. Ha, itu yang kata Sarah tadi dengungnya ada tapi kita tak dengar dengung tu dia ya. Satu lagi waktu dia makan betul min sabdu tu kena jaga ya Sarah. Min sabdu tadi banyak yang tak berdengung. Ya. Makunna lil malam. Dia kena summa qulna. Tekan dengung tu. Summa qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis lam yakum minas sajidin. Lajunya. Mak lazim dia. Fasajadu illa. Aku demak lebih dulu kan. Iblis salam yakum minas sajidin. Jadi itu ya. Mungkin terputus tu tak kedengaran. Jadi yauma azinil haq tu je. Mana boleh A hamzah bawah I. Yang A tu tadi baca A kan? Yauma I. Izinil. Yaumahidinil. Macam tu ya. Tadi dia salah baca yaumah'a kan. Tukarnya hamzah jadi benar. Yaumahidinil. Izinil. Zal tu baru dari bawah. Ya. Yaumahidi. Hamzah bawah i, zal bawah di. Jadi dua-dua yang dari bawah. Selalu hamzah ketiknya ke atas. Iya ke. Yaumahid. Ya, yaumi. Yaumi itu yang selalu beri bawah. Oh, itu yang beri bawah. Okey, jadi tadi kita dah bacakan ya huruf hukum-hukum di pangkal surah iaitu alif, lam, mim. Kurang kedengaran tadi dia punya bunyi ya. Dia kenanya. Alif, lam, mim, sad. Ya. Ialah lam baru mim sad. Yang mim itu jangan dengunglah. Dia izhar dia kan ya. Cuma cukupkan 6-6 untuk la, untuk mi, untuk so. Yang so tu. Sad. Ada kol-kolah dekat ujung tu, dal kan? Dal mati dikol-kolahkan aja. Sot di tanah ya. Jadi kalau kita alif dua harkat. La 6. Tambah dengung 2. Tambah mim lagi 6. Tambah sot 6. Itulah dia harkat ya. Alif tu tak ada mat lah tapi gerak dia. Alif. Dia tak macam mana. Alif. Kita kadang-kadang nak mencekatkan ini. Harkat tak cukup. Kalau harkat lah. Kalau huruf pula. Kalau dia huruf kadang-kadang sebutan. Tak sempurna. Ya? Jadi kita bukanlah. Bukannya. Kemudian harkat-harkatnya dan juga dengungnya. Okey. Kita sambung bacaan kita. Lagi seterusnya.
Rita, saya. Ya? Okey. Sila. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nirrahim. Adalah tarik deh. Nirrahim. Qala ma mana'aka alla tasjuda id amartuk. Qala ana khairum minhu khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Qala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbar fiha fukruj innaka minas. Sudah sampai. Min, nah, kalau tak bisa min, nah, macam tu, ya, matikan nunnya. Fakhruj. Fakhruj. Fakhruj innaka minas sawirin. Qala anzirni. Itu dia punya ikhfa itu ya. Qala dia macam jumpa huruf dal. Qala anzir. Dia tekan untuk ikhfa dha kan. Dia menuju dha. Qala anzirni ila yaumi yub'athun. Qala innaka minal munzarin. Qala fabima aghwaitani la'aqudanna lahum siratakal mustaqim. Thumma la'atiyan nahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktsarahum shakirin. Wala tajidu aktsarahum sarahum. Dia terikut roh tadi tu kan sikit. Wala tajidu aktsarahum syakirin. Qala khruj minha maz'uman madhura. Laman tabi'aka minhum la'amla'anna jahannama minkum. Jahan, satu lagi wajib guna. Laman tabi'aka minhum la'amla'anna jahannama minkum ajma'in. Wa ya adamuskun. Dua demat kan? Ya atu mak badal dua, ya tu mak jaiz. Wa ya adamuskun anta wa zawjukal jannata fakula min haisu syi'tuma wa la taqraba hazihi syajarata fatakuna minal zalimin. فَوَسْوَسَ لَهُمَا الشَّيْطَانُ لِيُبْدِيَ لَهُمَا مَا وُرِيَ عَنْهُمَا مِنْ سَوْآتِهِمَا وَقَالَ مَا نَهَاكُمَا رَبُّكُمَا عَنْ هَذِهِ الشَّجَرَةِ illa an takuna malakaini aw takuna minal khalidin. Wa qasama'u Allahu akbar. Wa qasamahuma inni malaman laminan nasihin. Fadallahuma bi'urur. Falamma zaqash shajarata fadat lahuma sawatuhuma wa
wa tawfiqo yakhsifani alayhima wa tawfiqo yakhsifani alayhima min waraqil jannah wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma ikhfa alam ni alam anhakuma antil alam anhakuma antil kumasyajarati fa aqul lakuma innasyaiton wa aqul lakuma innasyaitana lakuma aduwwum mubin sadaqallahul azim. Kasih Ustazah. Sama-sama. Yes, terusnya. Ustazah, wa'akul lakuma tu lama temu lam tu hukum apa Ustazah? Wa'akul lakuma. Nah, itu saya nak, maksudnya saya nak tanya tu. Dia dah tanya dulu dah. Ah, hukum apa dia? Makhraj sama, sifat sama. Nah, mana di antara yang tiga tu kawan? Idom, mutamati lain. Okey, asal serupa je lah dia. Maknanya makhraj sama, sifat sama. Dah sama dah turutnya. Ta jumpa ta, lam jumpa lam. Wau jumpa wau pun. Wau jumpa wau, wau mati jumpa wau. Tapi dengan syarat huruf wau itu bukan huruf mat. Yang tak boleh didoamkan huruf mat lah, wau mati, yang mati yang jadi huruf mat. Dia mati kan, tapi dia jadi huruf mat. Mu, mim wau depan mu kan, wau tu huruf mat. Jumpa wau kat depan dia, itu tak boleh didoam. Dia lebih besar fungsi dia jadi huruf mat. Hilang dia punya huruf mat bila diidghamkan, hilang makna dia ya. Jadi macam itulah. Jadi itu tak dimatkan, itu dikecualikan. Tapi lain semua kena matkan. Kena idghamkan. Lam jumpa lam, ta jumpa ta, masuk penuh dia ya. Yang masuk penuh untuk mutamatsi lain. Kalau mutajanisain ada yang masuk penuh, ada yang tak penuh. Yang naqis dengan yang ka, yang kami ingat lagi kan ya. Yang idgham naqis dengan idgham kamil. Jadi tadi ada sedengar tadilah sebelum dibaca ada juga wau jumpa wau tadi rasanya ya. Ada. Rasanya tadi ada jumpa cuma tadi sedengar macam lama kat situ. Dia nak tegur dari itu. Lau mau tegur ya Ustazah. Dekat mana dia tadi ada waktu Sarah baca tadi tak? Ada rasanya macam wow jumpa wow. Ada. Jadi lama saya dengar tadi tu. Itu tak boleh, sepatutnya ditarik je dah macam ni lam jumpa lam juga. Ya. Memang di situ selalu telah orang dengungkan. Sebab wow tu macam kira-kiraan tanwin jumpa wow atau nun jumpa wow dia rasa ya. Kita rasa macam tu. Jadi orang akan dengungkanlah. Tak jumpa pula di mana tadi ya. Ya ada wow tadi saya dengar tu di tempat dimasukkan saja, jangan di ini. Okey. Atau tu syadah kita jumpa tadi ya. Okeylah. Jadi itu nanti ya. Ada juga wow jumpa wow ya. Terdengung. Yang terdengung kita lama kan dengung dia. Okey, itu dia idgham mutamah silain terdengung. Okey. Seterusnya murid ya. Baru Puan Kamaria. Oh, sila Kamaria. UJ2 juga Kamaria ya. USJ2 Ustazah. Oh, dekatlah kita berjiran. Tapi saya tak lancar Ustazah. Saya itulah cadang nak mengaji dengan Ustazah one to one. Kalau Ustazah. Ada masa lagi. Apalah kita masa ni pun nak kan. Masa ni begini lah kita lagi boleh. Kalau lagi ada jumpa. Dah lah sekarang lagi susah nak jumpa. Kalau kosong lah Ustazah. Boleh. Di sini pun sama juga. Lagi banyak dia punya ini kan. Lagi ramai kita dah orang-orang dengar orang baca. Tuan-tuan seorang je nanti kita baca. Pertamanya banyak-banyak dapat ilmu seramai-ramai inilah. Kita dengar orang baca, kita ada teguran dari orang lain masa baca, kita dapat ilmu juga. Yang keduanya dapat pahala.
Kalau 10 orang baca, semua orang pada dapat pahala jika kita dapat juga kat kita. InsyaAllah. Boleh. Saya cuba. Sama kita cuba. Ya. Tak dikenal tadi ni pada mana? Puan-puan kamar ni. Kamar kenalkan diri sikit. Mana? Dah perkenalan dah tadi. Sarah nak masuk lambat sikit tadi. Dah dia kenalkan dah. Kita dah panggil dah macam-macam tadi dah ya. Okey, 2/4 tadi kan Sarah 2/4 ya. Pak Ar. Pak Ar. Ha, jiran Sarah ke? Satu dekat orang. Saya cuba ya Ustazah. Pertama tu dah doa dah. Ayat pertama dah doa dah. Cuba dia. Ayat pertama ni selalu kita amalkan ya. Doa apa ni? Doa Nabi Ibrahim dan Siti Hawa ni kan. Tu lahnya panjang tu. Selalu orang cakap kola, dua harkat tau. Kau dengan la tu dua-dua. Selalu kola. Satu je kan. Kenapa apa beza la panjang dengan la pendek? Yang ni lam ni ada mat dia. Ada, iyalah ada mat. Betul. Yang la pendek tak ada mat. Yang keduanya ini untuk dua orang. Ini tanda, salah satu tanda kalimat menunjukkan musanna. Musanna. Dia alif ya. Dia asalnya alif nun ya. Alif di sini telah berkata mereka berdua. Kalau seorang je qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu kan. Itu telah berkata seoranglah Rasulullah. Itu seorang rasul yang berkata tadi. Itu satu. Qala Ahmad. Telah berkata Ahmad. Qala Ahmad wa Musa. Macam tu orang ya. Itulah. Jadi ada beza dia tu. Jadi kita tak bolehlah ubah-ubah apa yang ada kat situ kita kena ni ya. Biasa baca lah pendek ni panjang pula. Okey. Qala rabbana zalamna. Selalu lah sebut ya kan? Doa minta apa? Ampun. Minta ampun. Tengok. Ya, dia minta ampun bukan macam kita. Direct ampunkan ya Allah dosa hamba mu ni Allah. Terus minta. Tengok dulu-dulu. Ya, para ulama kita juga ulama dahululah. Sebab dia kalau baca doa tu bukan terus minta ampun tu dia ada bahasa dia. Dia kata Rabbana zalamna anfusana. Wahai Tuhan kami, kami ni dah menganiaya diri kami. Maknanya apa tu? Buat dosa. Buat salah tu aniaya dirilah bukan aniaya orang tu. Kita kalau melakukan kesalahan, ya, terutama kesalahan terhadap Allah Taala lagi. Itu kita dianggap dah menganiaya diri sendiri. Bukan ngaji itu hantu kepala ke dinding bukan tu je. Kita dah siapkan diri kita untuk menerima dosa. Kan aniaya diri namanya. Dah kalau ada dosa tu ke mana pula perginya? Gitu. Jadi kami telah menganiaya diri kami ya Allah. Wa illam taghfir lana. Kalaulah kau tak ampunkan kami ya Allah. Belum lagi minta terus mentirnya. Dekat ya Allah kita direct ampunkan macam kita nak perintah Allah Subhanahu ampunkan dulu Siti. Itu lah gaya bahasa ya dulu tu sebab elok bahasa yang ada di dalam Al-Quran ni doa-doa dalam kita gunakan ya. Okey wa illam taghfir lana wa tarhamna kalau kau tak sayang kat kami ya Allah. Ya. Kalau kau tak apa namanya rahmati kami ya Allah lanakunanna minal khosirin. Jadilah kami orang-orang yang rugi. Macam itulah dia punya gaya doanya. Tengok. Tak langsung dari ampunkan hambamu ya Allah. Ampunkan kami ya Allah. Kita selalu macam itulah. Okeylah boleh juga. Nah, tapi kena bahasa-bahasa itu sebab kita digalakkan. Bila doa tu sebut nama-nama Allah dulu. Nama yang baik-baik yang kita baca tu dalam Asma'ul Husna. Kita pun dah lama tak baca Asma'ul Husna ya. Lain-lain kita bolehlah juga. Kalau nak baca tu, mesti baca semua mic tutup tu ikut je yang saya baca pun boleh juga. Takut apa sangat bising sangat kan. Takut ni boleh juga kita amalkan tu kan. Dah lama rasa kan. Jadi elok tu dibaca. Jadi ni itulah maksud doa ini ya. Kita pun elok kita amalkan doa ini. Dalam seharian kita. Dan sujud Rabbana zalamna anfusana waktu solat-solat taubat, solat-solat tahajud. Kita malam-malam tu kan. Baca banyak-banyak. Okey, teruskan. Silakan Maria. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Yang tarik lam dia. Qala rabbana zalamna zalamna. Jangan tarik lamnya, dah tak satu kan. Qala rabbana zalamna. Kamera tak mau zol, tak mau tarik. Dia tak ada satu kan. Zalam. Zalam. Yang zalam dia ada satu. Zalamna. Ulang. Qala rabbana bana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa turhamna lanakunanna minal khasirin. Lanakunanna minal amanya kan dik. Lanakunanna minal laka laka lanaku lanakunanna minal khasirin. Lama dik. Lanakunanna lanaku lanakunanna lala lanakunanna minal khasirin. Qala bihu. Qala tarik ha. Qala bihu. Qala bihu ba'dukum biba'din. Biba'din adu. Qala bihu ba'dukum liba'di adu. Biba'din. Biba'di adu. Din din dot ba dua bawah din di ba din di ba din abadu walakum fil ardi mustaqarru matta wa mata wa mata wa mata ila qala fiha tahyauna fiha tamatun tamatu kamu yang depan kamu tu kamu tu nawa minhu minha tukhraju ya bani adam qad anzalna alaykum ya bani adam qad anzalna ya bani Ya bani Adam qad anzalna alaikum. Yang na itu panjang kan? Anzalna. Ada alif kan? Anzalna. Libasai. Tarik ya? Libasai. Libai. Liba. Libas. Sayuri sa. Yuwa, awak dapat yuwa, yuwa. Ibas sayuri mu atikum. Sau, sau. Siap. Ambil sau, sau atikum. Sau atikum. Waria, waria, waria. Wa libbu taqwa zalika khair zalika min zalika min zalika min zalika min ayatillahi la'allahum yazakkaru yazak tarik ya yazak yazakkaru okay. Ya bani Adam la yaftinannakum la yaftinannakum yang ta ti la yaftinan la yaftinannakum syaitan
Kama akhraja abawaykum minal jannah. Minal jannati yang... Ti tak ada panjang kan? Yang ti itu cepat ke depan. Minal jannati yang... tengok ujungnya. Kalau tak ada mat, jangan lama-lama. Nanti jadi mat tak ada. Minal jannati yang nazi'u anhum. Yanzi'u anhuma. Yanzi'u anhuma libasahuma. Libasahuma. Tadi dah betul dah. Yang panjangkan sah. Libasahuma liyuriyahuma. Liyuriyahuma. Masa dia panjang. Liyuriyahuma. Liyuriyahuma sawatihima. Innahu yarakum huwa waqabi. Huwa waqabi luh. Min haythu la tarawnahum. La tarawnahum. Inna ja'alna syaitana syayatin. Kan ada memang ni syayatin dia juga. Tapi ni jamak. Dah ramai dia. Jamakkan. Inna ja'alna syayatina awliya lillazina la yu'minun. Wa iza Qul inna Allah la ya'muru bil qisti. Ya'muru bil fahsya. Atakuluna ala Allah ma la ta'lamun. Qul amara bi bil amara rabbi, ada dua ro. Qul amara rabbil amara rabbi. Amara rabbi bil qist. Bilkisto. Wa akimu wajuhakum. Wa akimu wajuhakum inda kulli masjid. Masjid. Pendeknya. Kulli masjid. Wad'uhu. Yang u panjang. Hunya pendek. Mukhlisina lahuddin. Kama Bada'akum. Pendek. Kama bada'akum ta'udun. Wa farikon hakko alai. Nah, pokoknya pendek.
wa bi kon hakko alaihim mudallal alaihim mudallalah alaihim alaihim mudallalah inna mutakhazul syai oh tak panjang ha khazush pendek je khaz inna mutakhazul syai ha ni pula dunia asalnya memang ada mat tapi tengok di depannya ada satu kan ha takhazush ha tarik sini inna mutakhazus syayatina Syayati, ya dengan ti panjang. Syayati, awliya amin dunillah, wajah sabuna anna. Anak tak ada mat? Ah, ada mat tak? Ingat tak tanda mat? Alif, waw, ya. Tak ada benda tu? Tak ada lah matnya. Walaupun nun itu panjang bentuknya. Ah, jadi pendek. Ya wa yahsabuna an ah bila tekan je na an terus ke depan an huruf yang pendek-pendek dekat hujung tu kan satu harakat ya yahsabuna annahum muhtadun okey sadaqallahul azim ya ya mula-mula macam itulah biasa kedua-duanya kita berusaha ya berusaha memperbaikinya tapi yang patut tengok huruf dah kenal tadi dah boleh lah cuma saya tengok aja panjang pendek tu ingat tak tanda tanda mat alif waw ya alif waw ya iyalah kita ada benda tu jangan tekan lama satu harkat je ya selalu terkena tu dekat ujung saya dengar kemungkinan menunggu yang di depan kan kita bunyikan juga vokal dia bila ada bunyi vokal dia tu ada lemat dia kan jadi tu nak elak kan itulah bila sampai je ke ujung terus lari ke depan jangan tunggu di situ mak nak menunggu tu cari huruf mat dulu huruf mat tunggu situ tengok ada faham ada adiba macam tu kan sauatikum atau di ujung kama akhraja abawai tu lagi pas semua pendek-pendek kan selalu tu kama akhraja abawai tu jatuh jadi panjang dekat ujung-ujung perkataan selalu terkena jadi panjang kan sebab nak tunggu memang biasalah tu mula-mula untuk apa biasa kenanya macam itulah jadi tu yang kena jaga tu walaupun slow-slow kita baca latih baca tu di apa sendiri-sendiri tengok kalau panjang dia lamakan ya ada lama kita pandang ke depan. Oh, itulah masa kita tengok ke depan. Apalagi kalau dah ada mat-mat yang lebih tu. Lagilah mata kita tu boleh melihat macam-macam ada di depannya. Pendek-pendek, suku kata pendek-pendek tu memanglah kena. Itu yang kadang-kadang selalu kita terlepas, terpanjang dia ya. Okey, boleh. Masih boleh diperbaiki. Dengan harapan berusaha insyaallah semua sama macam tu semua ya okey sama lagi siapa lagi Zan okey Zan ya okey a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim ya bani adam khuzuzi Ya bani Adam khuzu zinatakum inda kulli masjid inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li'ibadihi wat-tayyibati minar rizq. Minar rizq. Wat-tayyibati minar rizq. Qul hiya lilladzina amanu fil hayatid dunya khalisatan. Dan sa itu sad. Khalisatan.
fil hayatid dunya khalisatan yaumal qiyamah kadzalika nufassilul ayati liqaumin ya'lamun قُلْ إِنَّمَا حَرَّمَ رَبِّيَ الْفَوَاحِشَ مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَمَا بَطَنَ وَالْإِثْمَ وَالْبَغْيَ بِغَيْرِ الْحَقِّ وَالْبَقِيَ بِغَيْرِ الْحَقِّ وَأَن تُشْرِكُوا بِاللَّهِ مَا لَمْ يُنَزِّلْ بِهِ sultanan wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamu wa li kulli ummatin ajal fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'a وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ يَا بَنِي آدَمَ إِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ رُسُلٌ مِّنْكُمْ يَقُصُّونَ عَلَيْكُمْ آيَاتِ فَمَنِ taqwa wa aslaha fala khawfun 'alayhim wa la hum yahzanun wallazina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha ulaika ashabunna budna أُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ تَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أَوْ كَذَّبَ بِآيَاتِهِ أُولَئِكَ يَنَالُهُمْ نَصِيبُهُمْ مِنَ الْكِتَابِ حَتَّى إِذَا جَاءَتْهُمْ رُسُلُنَا يَتَوَفَّوْنَهُمْ قَالُوا أَيْنَ مَا كُنْتُمْ تَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ قَالُوا ضَلُّوا عَنَّا وَشَهِدُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ jangan bagi masuk dia untuk nun itu kan lama gitu ya. Ala anfusihim annahum kanu kafirin. Sadaqallahul Azim. Okay, seterusnya. Kak Wan ke? Kak Wan ke dulu? Kak Wan? Saya ke. Kak Wan ke dan Akamsiah dulu? Antara dua? Saya dulu.
Samsia dulu kan? Okay. Samsia dulu tapi tadi kak apa dia tak dapat line tu yang audio dia lambat. Okeylah Kak Wan nak baca dulu tak apa. Samsia baca dulu kata Kak Wan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah aja minta aku meneruskan ya. Auzubillahiminasyaitonirrajim. Terus aja baca orang pertama tadi dah basmalah ya. Qala adkhulu fi umamin qad khalat min qablikum min al-jinni wal insi. Ulang lagi tengok. Apa saja? Qad khalat tanya dia. Qad khalat min qablikum min al-jinni wal insi. Dia ada banyak dengung kan? Menjumpa sin nak berhenti ins yes. Terus pun wal insi finnau lama le putus-putus ya putus-putus kams ya fi umamin idza darafu fiha jami'an qalat ukhrahum li ulahum rabb wa damat li ulahum ada waw tu kan qalat ukhrahum li ulahum rabb bana haulai adalluna fa'atihim azaban ziqtan minan nar qala likullin ziqtun walakin la ta'lamun wa qalat ulahum li ukhrahum fama kana lakum alaina min fadlin fazuqul azab bima kuntum fazuqul azab bima kuntum taksibun innal ladzina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha la tuftahu lahum abwaabus samaa'i wa la yadkhulunal jannah hatta yalijal jamalu hatta ada dua kata mak asli kan hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat wa kadzalika najzil mujrimin lahum min jahannama bihadun wa min fawqihim ghawash maksudnya dengungkan lahum min jahannama bimadun wa min miha ada ha kan lahum min jahannama bimadun wa min fawqihim wawash lahum min jahannama bihadum minya macam guna mihadum lahum min jahannama mihadum wa min fawqihim gawash kadzalika najzi dzalimin
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. صدق الله العظيم. Gak masalah terkeliru dengan mat badalnya. Ada mat dengan ada wow. Itu wow besar. Kadang-kadang punya wow kecil kan. Nah kemudian untuk hamas tu lah hamas ta dengan kaf dia qalat kan pada makhluknya lepaskan angin dia lat yang lat itu punya dia kol-kolah pula kalau kita lantun kan atau qalat dah tepat makhluk tapi hamasnya ya tak ada itu dia dengan kaf saja yang tajri min tahtihimul anhar itu macam mana nak sebutan yang betul. Ha, jangan tebalkan pula ha ya. Ha tu biasa je semua huruf nipis tu. Ra tu penurun nipis juga tapi sebabkan hukum dia dibaca tebal, dimatikan sebelumnya berbaris atas jadi tebal lah. An ha ha ma'arif kan? An ha. Ha au au. Ya. Oh ha. Itu lagi o a o. Oh ha. Ha tu senyum. Roh tu baru lekuk. Ha roh je. Ujung lidah je. Pangkal lidah pun tak terangkat dia. Roh je. Tak ada istiqlak dia pun. Ya? Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Ha tebalkan. Lekukkan ujung lidah tu untuk tebalkan huruf. Roh. Ya? Ha. Tajri tu lu. Nipis. Tajri. Tajri. Nah. Tajri. Ha. Nipis. Dia semua nipis. Tebal semuanya. Ada istilah. Nah, roh itu sebab hukum dia tebal, maka ditebalkan ya. Nah, tu roh itu memang banyaklah bila di ujung bila mati dia macam tak kisah aja penebalannya. Banyak tentu. Okey, terus siapa lagi sambung? Wan. Wan, Wan ya, sila. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. وَنَادَى أَصْحَابُ الْجَنَّةِ وَنَادَى أَصْحَابُ الْجَنَّةِ وَنَادَى أَصْحَابُ الْجَنَّةِ Jannati ada wajib luna tengah-tengah tu. Wanada
ashabul jannati ashaban nari an qad wajadna ma wa'adana rabbuna wa'adana rabbuna haqqan fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan qalu na'am فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون وَبَيْنَهُمَا حِجَابٌ وَعَلَى الْأَعْرَافِ رِجَالٌ يَعْرِفُونَ كُلًّا بِسِيمَاهُمْ وَنَادَوْا أَصْحَابَ الْجَنَّةِ أَنْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ لَمْ yadkhuluha wa yatma'un wahum ya ta jangan dipasang enggak mimnya nanti izarnya kurang penuh wahum izar syafawi wahum ya ta kalau wahum ya nanti tak sampai bibir tadi kan yatma'un lam yadkhuluha wahum yatma'un وَإِذَا صُرِفَتْ أَبْصَارُهُمْ تِلْقَاءَ أَصْحَابِ النَّارِ قَالُوا رَبَّنَا لَا تَجْعَلْنَا مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ وَنَادَى أَصْحَابُ الْأَعْرَافِ رِجَالًا يَعْرِفُونَهُمْ بِسِيمَاهُمْ قَالُوا مَا أَغْنَى عَنْكُمْ جَمْعُكُمْ وَمَا كُنْتُمْ تَسْتَكْبِرُونَ أَهَؤُلَاءِ الَّذِينَ أَقْسَمْتُمْ لَا yang tersah apa nih tertashil balik jadinya hamzah tu tekan hamzah itu dia tak ada tashil di kita ada satu je pun tashil kan dalam Qurannya ini tak ada alladzina tashil kena jelas أَهَؤُلَاءِ الَّذِينَ أَقْسَمْتُمْ لَا يَنَالَهُمُ اللَّهُ بِرَحْمَةٍ لَا يَنَالُهُمُ اللَّهُ لَا يَنَالُهُمُ اللَّهُ بِرَحْمَةٍ ادْخُلُوا الْجَنَّةَ لَا خَوْفٌ عَلَيْكُمْ وَلَا أَنْتُمْ تَحْزَنُونَ وَنَادَى أَصْحَابُ النَّارِ أَصْحَابَ الْجَنَّةِ أَنْ أَفِيضُوا عَلَيْنَا مِنَ الْمَاءِ أَوْ مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ قالوا إن الله حرمهما على الكافرين الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم kama nasu liqa'a yawmihim hadha wa ma kanu bi ayatina yajhadun
Sadaqallahul azim. Siapa lepas kawan? Siapa Zanar ni? Apa? Saya ke? Kawan si kita. Siapa? Jadi dah sudah. Oh sorry. Siti. Siti Zaliha. Tu. Ya, yeah, Siti Zaliha ke? Ya. Okey. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laqad ji'nahum. Banyak mana wa laqad. Bismillahirrahmanirrahim. Mula-mula salah. Aduh. Lepas pandang tu padahal dia ada kat awal jadual tu kan. Ha, bagi dia. Walaqad ji'nahum bikitabin fassalnahu ala ilmin hudan warahmah hudan ala hudan ala pun boleh kalau pandang banyak ala ilmin hudan warahmatan liqaumin yu'minun. Hal yanzuruna illa ta'wilah. Yawma ya'ti ta'wiluhu yaqulu alladhina nanasuhu min qablu qad. Min qablu qad ja'at rusulu rabbina bilhaq. Rabbana terus. Fahal lana min syufa'a wa yasfa'u lana fa yasfa'u lana aw nurad tu fana'mal ghayra allazi kunna na'mal qad khasiru anfusahum wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Inna rabbakum Allahu depan dulu. Apa ustazah tak dengar? Inna rabbakumullahu allazi khalaqas samawati wal ard. Cukup dia ustazah. Allazi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyam. Terus. Summa stawa 'alal 'arsy. Summa stawa 'alal 'arsy yughshi laylan nahar mana dengung nun sabdu lan. Yughshi laylan nahara yaqlubuhu hasisan wasyamsa wal qamara wan nujuma musakhkharatin bi amri ala lahul khalqu wal amr tabarakallahu rabbul alamin. Bagi baris kudu panduannya wan nujuma
Macam mana nak bagi baris tu? Uduk. Ikut ugut huruf mana? Huruf ain. Ain. Tiga, cari huruf ketiga. Ha, baris apa huruf ketiga? Ain. Depan. Nah, depan lah bagi. Ha. Ha, kaedah barisan kan? Kalau dia hamzah wasal tak ada lam, tengok huruf ketiga. Depan bagi depan, bawah bagi bawah, atas bagi bawah. Bawah. Ha, bawah. Atas bawah, bawah. Depan, depan. Hidung. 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 Ikutlah yang ketiga tu. Depan jadi depan. Hidung. Domah, domah. Ada. Ha, cuba sikit. So, hidung lah. Hidung. Hidung. Ha, kata ikut huruf tiga. Ngapa beri bawah pula? Hidung. Hidung. Ha. Uda'u rabbakum tadarru'an wa khufyah. Wa khufyah. Khufyah. Khaw itu kan. Ustazah? Wa khuf. Dia punya khaw tu. Jangan wa khuf. Wa khuf. Wa khufyah. Innahu la yuhibbul mu'tadin. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha hapedah besar lo ba hiha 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 wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wa da'uhu khawfan wa dama'a wa dama'a wa tama'a wa tama'a inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin wa huwa alladhi yursilu riyaha busram. Hei, kenapa lama? Biarannya tak lagi kan? Bila berhenti, dia jadi mat iwat. Berhenti pada baris dua di atas. Bila terus, hukum? Iklam. Iklam, kata kepada mim. Dengungkan bunyi mim. Yang panjang lah. Busram. Wa huwa allazi yursilu riyaha busran baina yaday rahmati hatta iza aqallat sahaban hatta iza aqallat sahaban siqa sahaban ha ma asli ada andi ada andi hatta iza aqallat sahaban siqalan suqnahu liqalatim libaladim ba libaladim. Okey, ambil situ je. Libaladim. Libaladim. Ya, boleh mana-mana. Libaladim mayitin fa anzalna bihil ma'a afa akhrajna bihi min kulli Min kulli samarat Kazalika nukhrijul mauta la'allakum tazakkarun. Qadakallahu alim. Okay, ya. Seterusnya. Siti Zaleha. Dah, Siti Zaleha dah. Sudah. Zanaria dah. Zanaria dah ke? Belum. Zana mana Zana? Ah, Zanaria belum. Okay. Rosita belum ya, Rosita apa? Ini Rosita Aris lepas Zana. Okay. Zanaria.
A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wal baladus thayyibu ya. Wal baladus thayyib. Ha, jangan ada bunyi angin-angin ya. Wal baladus thayyibu yakhruju nabatuhu bi'izni rabbih. Wallazi khabus faula khabusala khabusala wallazi khabusala yakhruju illa nakida kadzalika nusarriful ayati liqaumin yashkurun liqaumi yashkurun laqad arsalna nuhan ila qaumih faqala ya qaumi budullaha ma lakum min ilahin ghayruh inni lakhafu an majais inni inni akhafu alaykum azaba yawmin azim qala al-mala'u min qawmihi qala al-mala'u min qawmihi inna lanaraka fi dhalalim mubin inna lanaraka fi dhalalim mubin qala ya qawmi laysani qala ya qaumi laysani sabi dolal lahtum walakinni dolalatum walakinni rasulum min rabbil alamin uballighukum risalati rabbi wa ansakhulakum wa a'lamu minallahi ma la ta'lamun awa ajibtum an ja'akum zikrum min rabbikum ala rajulim minkum ala rajulim minkum liyunzirakum walitattaku walitattaku wala'allakum turhamun fakadzabuhu fa'anjaynahu wallazina ma'ahu fil fulki wa'al rok balla jangan buang kah sudah. Kah sudah ada hamasnya. Fil fulk. Fil fulk. Wa arof nallazi. Ada kol-kola. Wa arof nallazi nakazzabu bi ayatina. Innahum kabnu kaun man amin innahum kanu qauman amin
qauman amin ain. Innahum kanu qauman amin. Wa ila adin akhahum huda. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min in. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuh. Afala tattaqun. Qalal mala. Aha, mana dah mat dekat la? Alif tu Hamzah punya. La pendek. Ya. La pendek lah sebab alif tu bukan huruf mat. Dia adalah tumpangan Hamzah. Nah, jadi ada tiga suku kata lah. Ma dengan la dengan u juga. Nah, tiga-tiga. Qalal mala ullazina kafaru min qaumih. Min. Min. Nampaknya mana dengung? Qala al-mala'u allazina kafaru min qawmih inna lanaraka fi safahatin wa inna safahatin wa inna lanatunnuka minal lanadhun wa innaka lanadhun ananya ada dengung ada mat wa inna lanadhunnu kaminal kazibin. Qala ya qaumi laisa bi safahatun walakinni rasulun mir rabbil alamin. Nah, selalu terkurang dengung ni ya. Ah, bacaan okey, dengung kadang-kadang dia terlepas. Ana safatu satu. Walakinni ada dua. Nun syaddah kan tadi hidupnya maruna. Rasulum. Nah, kena tekan-tekan lama sikit tu untuk gunnah dia, ha. Okey, terus sambung lagi. Kazin. Datin. Eh, siapa? Rosita dulu kan? Rosita, okey. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ubalighukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin. أَوَعَجِبَتُمْ أَنْ جَاءَكُمْ ذِكْرٌ رَبِّكُمْ عَلَى رَجُلٍ مِّنْكُمْ عَلَى رَجُلٍ مِّنْكُمْ لِيُنذِرَكُمْ واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة Bas, ah, ikut ada kalau sin di atas, ah bunyi sin lah. Nah, diringankan bunyi sotnya ya. Bas jam baus toh katanya cenderung baus toh. Nah, dia nak mentashilkan sort itulah. Bil khulqi bas toh. Bas toh. Nah, taklah tebal dua-dua. Ha? Itu di atasnya. Bil khulqi bas toh. Nah, lainlah kalau sin tempat saktah tu kan. Ha, nah, kalau ingat saktah situ. Saktah dia bukan di tengah-tengah perkataan. Ya, di hujung perkataan antara dua perkataan. Yang ini tukaran ini tengah-tengah selalunya. Ya. Okay, far
Fazkuru ala Allahi la'annakum tuflihun. Qalu ajitana lina'bud Allah wahdahu wa nazara ma kana ya'budu aba'una. Fa'bina bima ta'iduna in kunta minas salihin. Qala qad waqa'a 'alaykum min rabbikum rijsun wa ghadab. Atujadilunani fi asma'in sammaytumuha. Atujadilunani fi asma'in sammaytumuha antum wa aba'ukum. وَأَبَاؤُكُمْ مَا نَزَّلَ اللَّهُ بِهَا مِنْ سُلْطَانٍ فَانْتَظِرُوا إِنِّي مَعَكُمْ مِنَ الْمُنْتَظِرِينَ فَأَنْجَيْنَاهُ وَالَّذِينَ مَعَهُ بِرَحْمَةٍ مِنَّا وَقَطَعْنَا دَابِرَ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَمَا كَانُوا مُؤْمِنِينَ وَإِلَى ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ قَدْ جَاءَتْكُمْ بَيِّنَةٌ مِنْ رَبِّكُمْ هَٰذِهِ نَاقَةُ اللَّهِ لَكُمْ آيَةً فَذَرُوهَا قل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wazkuru idza ja'alakum khulafaa'a min Khulafa min ba'di. Dia pun pendek. Nak berhenti? Ba'di. Ha, boleh mak berhenti tapi matikan dal. Ba'di. Ha, tarik air dulu. Ba'di. Matikan dal dia. Kol-kolah. Mula pada ba'di. Mim. Mim ba'di adim wa bawa'akum fil ard. Wa bawa'akum fil ard. Til tattakhizuna fil ard. Takizuna min suduliha suhuriha quzuran watan min suhuliha quzuran of the pan for the pan min suhuliha quzuran watan Usur. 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 Usur.
watanhitunal jibalal buyuta. Mana jibalal? Ramadhan aja kan? Watanhitunal jibalal buyuta. Watanhitunal jibala buyuta. Fazakuru ala. Fazakuru ala. Guru ala Allahi wa la ta'su fi ardi fil ardi mufsidin. Fil ardi muf. Ah, dot bawah banyak pendek. Fil ardi muf. Fil ardi. Ambil fil aja. Fil. Fil ardi mufsidin. Qalal malal ladzi. Qalal malal ladzi. Macam tadi dah sebut tadi tu kan? Malaul. Ma pendek la pendek. Qalal malal ladzi nastaqbaru min qaumi. Min qaumi. Illazina stud'ifu liman amana minhum ata'lamuna anna salihan. Aha, nak panjang. Anna so. Wow, ya. Atang alamuna anna salihan mursalun min rabbi. Mursalum mir rabbi. Qalu wal inna ikhwan. Mana tu buah dibaca? Buah tu tak panjang. Qalu inna. Qalu inna bima ursila bih. Sikit lagi. Ursila bihi. Ulang. Ur. Mana nak? Ur. Qalu innama bima ursila bihi mu'minun. Bihi ada ya kecil. Bihi. Ursila bihi mu'minun. Tanda panjang atau panjang? Mana? Okey, terus. Qalan. Qalal ladzina takbaru inna billazi amantum bih kafirun. Amantum bihi kafirun. Fa'akharuna khatawa'atau an amri rabbihim. Wa qalu ya salihu. Lihu. Tadi Hamzah. Ya salihu. Ada hamzah mati kan? Kena tarik. Qalihu katina bima ya salihu tina ya salihu
ina bima ta'iduna in kunta minal mursalin. Fa'akhazat humur raja fatu fa raja fatu fa as ini raja fatu fa as fatu fa as bahu fi darrihim jasimi fa akhadhat humur raja fatu fa as bahu fa as bahu fil arafi darihim jasimi. Ulang balik, pangkal lima ulang. Fa'akhazat humur raja fatu fa'asbahu fi darihim jasimin. Laju-laju, slow-slow. Fatawalla anhum waqala ya qaumin. Ya kan panjang. Qaumil laqad abalaqtukum risalatan rabbi salata rabbi wa nasahatu lakum walakin la tuhibbun walakin la tuhibbun ada tanda mati tak situ? Tak ada dekat. Ada. Yang kena tarik huruf apa? Nun. Nun. Jadi nan lah. Nan. Tarik nun jadi nan. Walakin la tuhibbunan nasihin. Sihin. Bari bawah. Jangan tutup lah bari dia marah dia nanti. Okay, walutan iza qala li qaumihi anta tunal fa hishatama sabaq qakum biha min ahadim minal alamin innakum latatunal rijala syahwatan min dunil wanya pendek jangan panjangkan wa ya syahwatan ngapa panjang wa panjang kau Mak, dibaca tu kan boleh panjang. Ada alif ke? Tak ada. Tapi asyik baca panjang kan? Syihwatan. Jadi syih pula, tukar pula boleh. Syah. Okey, belum baik. Syah. Tak apa, teruskan. Syahwatan. Syahwatan min dunil nisa. Min dunin nisa. Tarik nun jumpa nun kan? Min dunil nil nisa. Mana datang lam? Ada lam eh. Min dunin nisa. Kenapa tak dibaca lam? Namanya lam syukri.
Syamsiah. Syamsiah tu tak ada tanda mati. Bila tanda tanda mati tak ada, dia tak dibaca. Tak ada bunyi. Habis tu nak tarik huruf apa? Nak tarik huruf sebelahnya. Sebelahnya ada satu kan? Ha, kita kalau nak baca huruf kan tengok sebelah mati kita kiri tengok oh ada mati tarik ada sabdu tarik mencantumkan dia ke huruf yang bersabdu ataupun huruf yang mati. Kalau lampu tak ada mati jangan sebut. Ha, mesti ada benda selepasnya. Oh ada sabdu maknanya tarik huruf sabdu lah. Ya. Jadi na ditarik apa tu nun tarik nun min nah, tentu, ya. Okay. Nin, terus nin ya, mindu, mindu, nin. Kak mana? Mindu. Mindu, nin, nisa. Tadi tu tadi kan, tu ya. Terus. Bal antum kaumum musrifun. Barakallahu alaikum. Okay, siapa selepas ya? Saya pula. Okey, ha Siti Awal. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma kana jawaba qaumihi illa an qalu akhrijuhum. Illa an qalu akhrijuhum min karyatikum or min karyatikum bunyi tebal kon min karyatikum innahum unasun yatatahharun fa anjaynahu adifa dengung Fa'anjaynahu wa ahlahu illam ra'atahu. Nah, nak berhenti kan terus? Kalau berhenti, tah, matikan. Illam ra'atah. Ini saya habiskan ni lah. Illam ra'atahu kanat minal ghabirin. Wa amtarna alaihim matara fanzur kaifa kana akibatul ifa dengong fanzur kaifa kana akibatul kaifa fanya pendek kan okey Fanzur kaifa kana akibatul mujrimin wa ila madyana akhahum shu'aiba qala ya qaumi wa ila madyana akhahum shu'aiba Shu'aiba. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu qad ja'at kum bayyinatum min rabbikum fa awful kaila wal mizana wala tabhasun tabkhasun khatban wala tabkhasun wala tabkhasun ni saya sambung balik lah repeat balik ya wala tabahasun ada betul dah wala tabahasun khutbah wala tabahasun nasa asya'ahum wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha zalikum khairul lakum
zalikum khairul lakum in kuntum mu'minin. In kuntum, tiga-tiga dengan ikhfa dan dhamma. In kuntum mu'minin. Wala taq'udu bikulli siratin tu'idun. Begitu. Tu'iduna wa tasudduna an sabilillah. Sabilillah. An sabilillahi man amana bi. Terus wata bau. Apa suaranya Siti? Waskuru is kuntum qalila. Sikit lagi. Tak dengar Siti daripada awal tadi. Waskuru is kuntum qalilan fakasarakum. Nak cepat. Ganti ya. Fakasarakum. Tarik sah. Fakasarakum. Rokum. Fakasarakum. Fakasarakum. Wanzuru kaifa kana akibatul mufsidin wa in kana ta'ifatum minkum wa in kana ta'ifatum ifatum minkum amanu. Nah, berhenti. Kalau tak boleh mana-mana berhenti. Cantum balik. Wa in kana ta'ifatum minkum amanu billazi ursila. Nah, nak berhenti matikan ta. Ambil billazi. Billazi ursiltu bihi wa ta'ifatul lam yu'minu fasbiru. Yunusnya macam terlebih je. Mak asli tu kan. Dekat ru pula kurang. Ha, dia dua-dua tu sama je. Mak asli kan. Lam yu'minu fasbiru. Nah, dua-dua sama. Yang nu je lebih. Runya kurang. Kan? Ambil lam yu'minu fasbiru hatta yahkumallahu bainana. Bainana. Nah, apa dua? Lam yu'minu fasbiru hatta yahkumallahu bainana. Nah, sebab kha tu istilah kan. Kha. So. Okey. Lagi siapa yang belum? Kasma. Okey, Kasma baca. Ini Kasma suara. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Masuk juz 9. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Qala
malau lazina takbaru min kaumi lanu rijannaka ya Shu'aibu wallazina amanu wallazina amanu wa aqamin kanya nipis ma aqamin qur'an kaki turun wallazina amanu ma aqamin qaryatina aula ta'udun aula ta'udun fi millatina qala awalaw kunna karihin qadif taraina lallahi kadiban in udna fi millatikum fi millatikum ba'da iz najjana Allahu minha وَمَا يَكُونُ لَنَا أَن نَّعُودَ فِيهَا إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ رَبُّنَا إِلَّانya betul dah mat ai-nya tu orang illa ai ai itu wa ma'aluna بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين وقال الملأ الذين كفروا من قومي لئن اتبعتم شعيبا Shu'aiban innakum shin. Lain ittaba'tum Shu'aiban innakum idzal la khasirun. Fa akhadathumul rajfatu fa Alladzina kazzabu Shu'aiban. Ah, shinnya. Shu'aiban ka'allam Shu'aib. Alladzina kazzabu Shu'aiban ka'allam yaghnu fiha. Yaghnu. Alam yaghnau fiha alladhina kazzabu Shu'aiban kanu humul khasirin wa tawalla anhum wa qala ya qawmi laqad ya qawmi وَقَالَ يَا قَوْمِ لَقَدْ أَبْلَغْتُكُمْ رِسَالَاتِ رَبِّي
Robbi. Ha, dua harakat. Robbi, betul-betul. Ha, dia ada mat kan? Robbi. Ambil risalati Robbi. Risalati Robbi wa nasahtu lakum. فَكَيْفَ آسَى عَلَى قَوْمٍ كَافِرِينَ وَمَا أَرْسَلْنَا فِي قَرْيَةٍ مِنْ نَبِيٍّ إِلَّا أَخَذْنَا أَهْلَهَا بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ أَهْلَهَا بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ لَعَلَّهُمْ وَالضَّرَّاءِ لَعَلَّهُمْ يَضَرَّعُونَ ثُمَّ بَدَّلْنَا ثم بدلنا مكان السيئات الحسنة. Dari tadi saya dengar bunyi sin Tuhan, masa itu tak keluar. Ya. Dia punya kurang, tekan sikit. Cukup ya. Makan nasai. Nah, baru dia ada. Ini makan nasi tu kan. Tak penuh dia. Makan nasai. Makan nasai. Makan nasai. Makan nasai. Makan nasai. Atil hasanah. Makan nasai. Atil hasanah. Tahat. Tu punya mas ya, ada ha, ada sin kan, hatta sayi, aja sayi dan tak sayi, tak dengar dah. Tekan dua lepas. Makan sayi atil hasanah, makan sayi atil hasanah hatta. Masa aba. Soalnya pendek. Tarik je sinnya tu. Kode masa aba. Anas sarra. Was sarra. Terus. Fa'akhaznahum. Fa akhadnahum ba'tatan wa hum la yash'urun. Banyak buku tajwid kita tangguh ke depannya ya. Iya. Sampai hari ini ya. Iya. Yeah. Cuma tuh tadi ada sebutkan juga tentang sebutan huruf ya. Tekanan macam tadi sin tadi ya, tasmaya ya. Tekan ya. As. Jadi lepas tenangin. As. Kalau shin ash. Ah, ya kan? Ash baru keluarin dia atau pasti keluar lagi kuat. Ash. Aduh, as nah, itu skinnya.
Nah, itu juga tentang apa namanya? Huruf-huruf istiqlal yang tebal. Okey, untuk semualah ya. Perhatikan huruf istiqlal, dan hari ini kita tak sempat baca buku, kita tengok hukum satu ayat dia ya. Okey, sama-sama ya. Okey, pertama ayat terakhir untuk ayat muka surah yang terakhir ayat 95. Okey, kita tengok dalam kalimah pertama summa. Ha, yang dah tahu boleh jawab, yang tak tahu, yang belum tahu lagi dengar-dengarlah ya apa hukum yang ada dalamnya. Apa hukumnya dalam perkataan summa? Wajibul gunnah. Ini bertemu bab. Wajibul gunnah. Wajibul gunnah. Wajibul gunnah. Ya, wajibul gunnah hukumnya wajib dengung. Mim sabdu, nun sabdu, dua je. Ha, nampak ada mim sabdu, ada nun sabdu, wajiblah dengungannya. Ada untuk summa. Jangan summa. Ha, macam tu tak mau ya. Summa. Okey. Kemudian badalna. Mim bertemu dengan ba. Mim mati bertemu ba tu kalau mati. Ini mim mati. Oh, dia tak mati, tak ada. Dia tak ada. Okey. Dia tak ada apa-apa hukum. Badalna. Asli. Asli sahaja. Tapi ingat. Dekat ba, sebelah ba ada dal kan. Sabdu kan. Ingat. Dal ada lam mati. Dal. Bat, tarik, bat, tarik dal, dal, tarik lam. Ya, satu mati, satu sabu kan. Yang mati itu sekali tarik. Yang satu double, ditarik, dia ada baris lagi sendiri. Ya? Okey, maka nak? Asli. Asli. Itu je panjang. Nak maka nak? Maka, maka saja. Dasaihati. Dam syamsiah. Okey. Itu saja. Ya. Dam syamsiah. Dibaca ke tak dibaca dam syamsiah? Tak baca. Yang baca ya. Maka nal. Maka nal. Mana ada tanda mati? Dicari dia. Cari adalah sin. Sin ni tak maka nas. Mana pergi lam? Dah hilang dah. Mana pergi masuk dalam sin dah. Mana idgham. Itu untuk hukum lam syamsi. Dalam dimasukkan ke dalam. Itu hukum dia. Kalau tengok tanda, tengoklah tanda dia. Oh, ada sabdu, tarik sabdu lah. Jangan tarik entah ada apa-apa. Kosong dia tak payah baca ya. Okey, al hasanata lam kamariah. Lam kamariah. Kamariah. Sebut ke tak? Sebut. Sebut. Hasan asayyi'atil. Nampak beza dengan sebelah tadi ya. Sebelah lam syamsiah tak payah sebut. Sebelah lagi lam qamariyah kena sebut dengan jelas. Ya. Okey. Hatta asli. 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 Itu je. Tak banyak berhukum ya. Afa wa qalu. Kena cantum dia macam tahu. Wa wa asli. Asli. Mutama. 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 Mutama si lain. Mutama si lain. Kan sama. Lain. Jumpa waw kan. Waw jumpa waw. Idgham mutama si lain. Masukkan. Jangan dibaca sendiri-sendiri dia. Lagi dia buat tanda sabdu ke situ kan. Fa tarik waw. Jangan dengung-dengung. Dia orang utama si lain. Tak ada yang dengung ya. Asli. Asli juga. Kode. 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 Subro. Yang kecil. Kenapa subro? Sebab subro. Ya, mati asli. Mati asli. Itu ingat. Tahu sebabnya apa? Mati asli. Mati asli. Dimatikan. Okay. Mati asli ni di tengah ada, di ujung pun ada. Okay. Ingat tu ya. Tengah perkataan ada, ujung perkataan ada. Ya. Itu mati asli. Sugro. Tapi kalau kubro dengan akbar, di ujung dia ada. Sebab ada sabdu. Mana pernah orang matikan tengah-tengah kan? Mana boleh. Okey. Masa tak ada. Masa dia ada syadah je. Masa. Ingat. Walaupun tak ada hukum. Cara baca ingat. Ada syadah kita tarik. Syadah. Double. Masa. M-A-S-S-A. Masa. Dia. Double C. Masa. Masa. Abah. Amat asli. Wajib. Mana masa? Amat wajib. Amat badal. Badal. Amat badal. Okey, A, I, U, pangkal ya.
Abah. Mak wajib. Kenapa? Bersentangan Amzah dalam satu kalimah. Ya, huruf mat cuba Amzah dalam satu kalimah. Betul. Ana nanya tu asalnya ada mat. Nanti tengok di depannya ada sambung tak? Ada. Maka matnya tak adalah kalau baca sambung. Bila berhenti, Abah, Ana, adalah. Memang ada asalnya. Tapi bila sambung, Abah, Anak, tarik dot. Ya, sebab apa? Dot ada sab. Alam itu ada bunyi ke tak? Tak ada. Sebab dia alam syam. Tak ada mati kan? Tanda-tanda apa-apa pun. Okey, dorong. Roh mak wajib lagi roh tebal. Roh tebal kan? Roh tebal dan mat. Okey. Kemudian lam syamsiah. Was lam syamsiah. Lam syamsiah. Lam syamsiah lagi sekali. Roh lagi mak wajib. Roh tebal dan mat. Mak wajib. Apa makna mak wajib tu? Bila jadinya mak wajib? Hamzah bertemu, Muhammad bertemu, Hamzah dalam satu kalimah. Satu kalimah. Mak wajib setiap kali bertemu dengan Hamzah, ya? Iya. Dalam satu kalimah. Tiga ni kan mak wajib sini kan? Ya. Berdiri dia di situ. Tadi bah, sekarang roh ada roh dua, ya? Jadi kalau baca itu kalau tak sampai nafas berhentilah mana-mana. Jangan paksa. Dipaksa-paksa baca sampai banyak, tiba-tiba mat wajibnya tak cukup. Tak boleh. Dia berhenti. Asal cukup. Okey. Fa'akhol nahum. Mak Asli. Ada. Mak Asli. Mak Asli. Mak Asli. Mak Asli. Ini baru ada hukum mimnya ya. Sebab mati. Ini mati juga bang. Ifak Syafawi. Bila izar tadi bibir kita rapat, jangan dengung. Ini kena dengung. Dengung. Fa'akhalnahum. Kita jumpa bah kan. Amin jumpa. Idham. Wahum izhar syafawi. Wahum la. Kena rapat. Jangan lagi. Wahum la. Tak sampai. Bila tak sampai, tak izhar lah dia. Mim jumpa lam. Izhar syafawi. Jelaskan bunyi mim. Jangan dengungkan pula. Ya. Anak menjelaskannya di lapak bibir, tapi tidak lama. Wahum. Jadi, okey, yashurun. Mari sukun. Lagi satu. Ro tebal. Dulu baru ma'arif. Ro tebal, ma'arif disukun. Biasanya sebelum huruf mat. Huruf akhir dimatikan sebelumnya huruf mat, maka jadilah mat arid dis sukun. Wasadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidina wasyakirin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhuma nasina wa 'allimna minhuma jahilna وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم ادفع عنا الغلاء والبلاء والوباء والفحشاء والمنكر
والسيوف المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن من بلدها هذا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم Kita kena mute dah. Dia mute tu untuk tutup. Unmute untuk buka. Dekat bawah tu kan, kadang-kadang orang confuse kan. Kadang-kadang kalau kita bercakap dengan orang-orang baca kan, tutuplah kan. Suara orang belakang kedengar ke apa-apa bunyi kan. Betul. Suara orang baca hilang jadinya. So, semua orang beri kerja samalah kan, dapat korang yang baca tu je dia boleh dibuka dia ambil. Okay. Okay lah.